ba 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 na na ba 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 na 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 ba ba. Assalamualaikum dan what's up guys. Kita jumpa lagi dalam channel Samsul Ahmad. Kali ini saya nak makan local product iaitu Cartoon Pau. Pau ni agak istimewa sikit sebab dia bercorak kartun seperti yang korang tengok ni. Saya dapat ni di supermarket yang berhampiran dengan rumah saya ni. Berharga dalam RM9.90. Kalau ikutkan harga dia RM12.90. Sebab ada member card, dapat RM9.90 sahaja. Pau ni halal ya. Okey. Kalau tak silap, pau ni ada perisa kopi, butter, kaya. Tapi kat sini tak tulis pula apa perisa dia. Sebelum makan pau ni, dia ada bagi tahu kat sini cara memasaknya. Kukus selama 5 minit sahaja. Okay guys, pau kartun kita dah masak. Oh, nampak. Oh, menyelerakan. Okay, untuk first bite kita nak try Minions. Tak tahu perisa apa dalam ni. Nampak comel kan? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Pau dia lembut. Dan inti dia saya dapat untuk Minions ni coklat. Coklat dia pun sedap. Okay, yang kedua pula kita nak try Minion Pink. Tak tahu betul ke tak betul Minion Pink ke ada kartun lain yang kalau pink macam ni eh? Okay. Ni macam butter kot. Yang ni batu. Pau dia best, lembut. Dan yang ketiga, kita try Monster. Betul tak betul lah Monster ni? Betul kot. Yang ni yang mata tadi tu dia pau juga. Kaya pandan. Inti boleh dikatakan biasa-biasa saja yang kaya yang kita dapat daripada kedai tu, yang dalam cup tu. Dan yang terakhir, tak tahulah kartun apa ni. Dragon fruit putih. Yang ni peanut butter. Okey, selesai makan 4 pau kartun yang boleh dikatakan agak boleh tahan untuk frozen pau. Kalau nak lagi sedap memang beli yang fresh kan. Walaupun boleh dikatakan satu harga dia dalam RM2.50. Untuk budak-budak memang okey ni sebab boleh simpan dalam peti sejuk. Kukul lah dia orang nak breakfast, ambil ya. Lepas tu boleh kukus terus. Okey guys, takat ni saja untuk video kali ni. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe channel ini. Dan jangan lupa tekan butang loceng. Kita jumpa lagi dalam video-video yang akan datang. Bye-bye.